Dalam usaha melahirkan moral insan cemerlang seimbang pelbagai aspek pelbagai usaha dilakukan kerajaan dan memastikan generasi ini menguasai ilmu pengetahuan sekaligus bersaing di peringkat global. Tahun baru ini telah diadakan Majlis Khatam Al-Quran Perdana pertandingan kalam jama'i sekolah-sekolah Kementerian Malaysia kali ke-9 peringkat kebangsaan di Sekolah Menengah Teknik Kuala Lumpur. Kira-kira 16 buah sekolah seluruh negara menyertai pertandingan kali ini. Bersedia dengan segala persembahan dan sebagainya, dan saya yakin ini adalah hasil daripada proses pendidikan yang berlaku di dalam setiap bilik darjah mereka, dan inilah sebenarnya yang kita harapkan daripada sistem pendidikan kita, supaya kita boleh melahirkan satu generasi warga negara Malaysia yang mempunyai asas pendidikan Islam dan juga nilai yang kuat untuk menghadapi segala cabaran di dalam kehidupan mereka. Menerusi program kalam jama'i atau choral speaking dapat memupuk minat pelajar terhadap bahasa Arab. Alat pendekatan ini merupakan suatu pendekatan yang amat strategik dan bijak. Kali ini, Sekolah Kebangsaan dan Pulau Pinang telah dinobatkan juara pertandingan kalam jama'i Sekolah-Sekolah Kementerian Pendidikan peringkat kebangsaan tahun 2017. Sementara tempat kedua dan ketiga disandang sekolah dari negeri Terengganu dan negeri Pahang. Berdasarkan tema kekeluargaan dengan gabungan isu-isu semasa yang diolah dengan penuh gaya, di samping aktiviti kesembahan yang mantap merayakan, sekolah ini muncul Johan. Alhamdulillah sangat. Kami berlatih daripada bulan 4. Berlatih selepas waktu sekolah daripada pukul 1 sampai pukul 4 hari-hari, Isnin hingga Khamis. Budapun sekolah kumpul tak mahir sangat bahasa Arab. So kita kena sentiasa berada dengan mereka untuk sama-sama menghafal teks. Program JKF Indonesia berkongsikan pendidikan Islam melalui pendekatan khusus dalam pengajaran Jawi, Al-Quran, Bahasa Arab dan Fardhu Ain yang sedang dilaksanakan di peringkat sekolah rendah. Selamat pagi Malaysia. Okey, baik, kita nak ke segmen yang terakhir ini.